Okey, hari ini saya bersama dengan Farhana daripada Johor ni. Datang sini nak tengok Monsoon Cup? Yup, I heard about it on Instagram. So basically, I just wanted to come over and see what's going up here in Country Garden. Menarik. So, team mana yang you support ni? Team David Gilmour. Yeah, he's quite good looking, so I think I should support him. Ini salah satu peminat yang ikut paras rupa ni. Tapi tak apa, dia memang comel. Okay, so thank you so much. No worries, thank you. Okay, sekarang bersama dengan Karam yang mungkin tahu sedikit sebanyak tentang piala ini, piala Tengku Laksamana Johor. Jadi apa kata kita uji pengetahuan beliau. So Karam boleh cerita sedikit sebanyak tentang piala ni. Ya, pada pengetahuan saya, piala ni adalah piala penghormatan untuk Tengku Abdul Jalil Iskandar Ibni Sultan Ibrahim atas dedikasinya kepada dunia perlumbaan kapal layar. Juga piala ini akan dianugerahkan kepada pemenang Monsoon Cup Malaysia di Dangga Bay, Johor. Yang mereka cipta piala ini adalah Garrett, iaitu syarikat rasmi, official jeweler and silversmith untuk World Match Racing Tour.